Assalamualaikum, kami dari Kumpulan 11 akan membentangkan tajuk Keahlian Tasaruf dalam Usul Fik dan Keadilan dalam Menjamin Hak Setiap Individu. Saya, Masyita binti Muhammad Rizalman dengan nombor metrik 307618. Untuk memulakan pembentangan ini, kita akan melihat terlebih dahulu konsep asas dalam sistem perundangan Islam iaitu keadilan. Dalam Islam, keadilan sangat penting bagi memastikan hak setiap individu sentiasa terpelihara dan dihormati. Dan salah satu aspek yang berkait rapat dengan keadilan ialah kealian tasaruf. Ia merujuk kepada keupayaan seseorang untuk melakukan tindakan sah dalam urusan harian seperti jual-beli, hibah dan wasiat. Dan keahlian ini bukan sahaja berkait rapat dengan pemilikan tetapi juga melibatkan tanggungjawab serta batasan yang mesti dipatuhi supaya tidak berlaku penindasan atau ketidakadilan. Hal ini juga sejajar dengan firman Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 8 yang menekankan kepentingan berlaku adil walaupun terhadap kaum yang dibenci kerana keadilan itu lebih dekat kepada takwa. Maka dalam konteks ini kita akan meneliti bagaimana kealian tasaruf dalam usul fiqh dan prinsip keadilan Islam bergabung untuk memastikan hak individu sentiasa terpelihara. Keahlian tasaruf dalam usul fiqh. Keahlian merupakan perkara yang penting dalam kebanyakan aspek seperti perkahwinan, jual beli, wasiat dan sebagainya. Malah ianya menjadi salah satu syarat yang membuatkan perbuatan itu sah di sisi agama. Pembahasan tentang keahlian di sini adalah tentang kelayakan seseorang untuk melakukan sesuatu perbuatan dengan mengemukakan aspek seperti halangan-halangan yang menghalang seseorang daripada melakukan sesuatu perbuatan tersebut. Keahlian digunakan untuk menjelaskan konsep hukum tertentu bagi segala tindakan perbuatan yang membawa kepada kelayakan bagi setiap individu yang nak melaksanakan akad. Syarat ahli al-tasaruf mestilah terdiri daripada dua pihak yang berakad yang memiliki keahlian dan berkelayakan. Oleh itu, ahli amat penting dalam menentukan sama ada sesuatu perkara hukum itu sah atau tidak pada sudut syarak. Ahli dari sudut bahasa bermaksud kemampuan manakala menurut istilah pula bermaksud kemampuan seseorang untuk memiliki hak orang lain serta menanggung hak terhadap orang lain sekaligus melaksanakannya. Syarat sah pentak kalifat ini adalah seseorang mukallaf itu layak memikul tanggungjawab. Kelayakan taklif ini ditetapkan untuk manusia dalam keadaan dia telah balik dan berakal. Terdapat dua pembahagian keahlian iaitu ahli al-wujud dan ahli al-adab. Ahli al-wujud merupakan kelayakan individu untuk mendapatkan hak yang disyaratkan untuknya dan dibebani kewajipan yang disyariatkan kepadanya. Ringkasnya, seseorang yang berkemampuan untuk mempunyai dan menanggung uh, hak dan melibatkan semua peringkat manusia tanpa mengambil kira sama ada kanak-kanak, lelaki ataupun perempuan dengan syarat mereka hidup. Kelayakan ini berlaku kepada manusia yang berdasarkan kepada pelakunya tanggungan padanya. Zimah atau tanggungan dalam bahasa adalah janji. Allah berfirman dalam surah al taubah ayat ke-10 yang membawa maksud zimah ini diberikan kepada kaum non-muslim yang tinggal di negeri Islam secara berterusan yang berdasarkan kepada perjanjian antara kita dengan mereka. Jadi, asas bagi kelayakan Ahli Al-Wujud adalah hidup. Ahli Al-Wujud terbahagi kepada dua iaitu Ahli Al-Wujud Al-Nakisa dan Ahli Al-Wujud Al-Kamilah. Alih alujuan al lagi sama merupakan kelayakan atau kemampuan seseorang insan untuk menerima hak bagi dirinya semata-mata dan tidak terhadap orang lain tanpa sebarang kewajipan ke atasnya. Contoh bagi kelayakan ini adalah ketika berada dalam keadaan janin. Seterusnya, alih alujuan al kamila pula merupakan kelayakan serta kemampuan seseorang untuk memiliki hak, memikul tanggungjawab terhadap dirinya serta tanggungjawab terhadap orang lain. Peringkat uh, manusia yang sabit dengan kelayakan ini adalah bayi yang dilahirkan sehingga saat kematiannya. Sebaik sahaja lahir seorang bayi maka tetaplah haknya sebagai manusia yang sempurna sama ada ia boleh bercakap ataupun tidak. Hak bayi itu akan dijaga oleh walinya. Seterusnya ahli al-adab. Ahli al-adab bermaksud kelaikan seseorang untuk melaksanakan atau menunaikan segala hak dan tanggungjawab oleh syarak ke atasnya. Artinya dia boleh melakukan uh, akad dan segala tindakannya meninggalkan kesan. Asas bagi kelayakan al-adab adalah berakad. Alia al-adat juga terbahagi kepada dua iaitu al Alia al-adat al-nakisah dan Alia al-adat al-kamilah Alia al-adat al-nakisah bermaksud uh, hanya berkemampuan untuk melaksanakan sebahagian hak sahaja manakala sebahagian lagi tidak boleh dilakukannya Contohnya kanak-kanak uh, memayis sehingga baliknya atau orang yang lemah akal Oleh itu, diwali atau wakilnya bertindak baginya Alia al-adaan kamilah pula merupakan kemampuan seseorang untuk menetapkan serta melaksanakan hak yang ditetapkan oleh syarak sama ada untuknya atau orang lain terhadapnya. Contohnya menerima pewarisan serta dikenakan tanggungjawab nafkah daripada harta miliknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Syazni Otisha binti Uthman, nombor matrik 307713. Okey, seterusnya kita akan lihat kepada keadilan Islam dalam menjamin hak individu. Keadilan ini secara umumnya atau dari segi bahasa bermaksud pembandingan yang sama di antara dua entiti atau di antara dua pihak yang berselisih tanpa berpihak kepada mana-mana pun dan memastikan keputusan yang dibuat itu tidak cenderung kepada satu pihak sahaja dan bertindak dengan membuat pertimbangan yang munasabah dan seimbang. Okey, seterusnya dari segi syarak bermaksud bertindak dan membuat pertimbangan dengan istiqomah betul dan tepat mengikut ajaran Al-Quran dan istihad. Okey, dalam Islam ini hak individu kita terbahagi kepada lima. Yang pertama ialah hak ke atas nyawa iaitu hak untuk hidup. Hak ini dapat uh, dibuktikan dalam surah Al-Maidah ayat 32. Okey seterusnya hak ke atas maruah dan kehormatan diri yang ketiga ialah hak ke atas agama. Yang ini boleh dibuktikan dalam surah al-Baqarah ayat 256. Dan uh, seterusnya hak ke atas harta dan hak ke atas akal. Hak ke atas akal ini uh, ialah dengan mendapatkan pendidikan. Okey seterusnya ialah keadilan sosial. Keadilan sosial ini melibatkan masyarakat di mana uh, pemimpin atau pemerintah bertanggungjawab untuk memastikan kepentingan rakyat terjaga dan rakyat dapat menikmati hak yang seimbang dan adil dalam masyarakat. Hal ini adalah uh, supaya untuk mengelakkan penindasan berlaku kepada golongan bawahan. Hmm. Assalamualaikum. Nama saya Nur Fatih Amirid binti Mama Halim, nombor metrik 307560. Saya akan menerangkan tentang keadilan dalam mengawal dan membatasi keahlian tasaruf. Dalam Islam, keahlian tasaruf merujuk kepada kelayakan seseorang untuk melakukan tindakan atau urusan yang sah di sisi syarak seperti jual beli, hibah, wakaf dan sebagainya. Namun begitu, tidak semua orang diberi keizinan untuk bertindak terhadap harta atau hak. Oleh itu, Islam menetapkan syarat tertentu seperti akib alir, berakal dan mempunyai pertimbangan yang waras sebelum seseorang boleh dianggap layak untuk melaksanakan keahlian tasaruf. Prinsip keadilan di sini sangat penting. Tujuannya ialah untuk mengelakkan penyalahgunaan kuasa, mengelakkan kezaliman dan melindungi hak orang lain. Bila keahlian ini tidak dikawal, ia boleh menyebabkan penipuan, kerugian malah pelanggaran terhadap hak yang telah ditetapkan syarak. Maka jelas bahawa keadilan berperanan sebagai alat kawalan bagi memastikan keahlian tasarruf hanya digunakan oleh mereka yang benar-benar layak dengan cara yang sah dan bertanggungjawab. Seterusnya, kita akan lihat contoh-contoh fiqh dan perundangan Islam yang menunjukkan bagaimana prinsip keadilan digunakan dalam pelaksanaan hak tasaruf. Pertama, hibah. Dalam urusan hibah, iaitu pemberi harta semasa hidup, pemberi hibah mesti layak dan bertindak secara sukarela. Jika tidak, ia boleh menjejaskan hak ahli waris dan itu bertentangan dengan keadilan. Kedua, wasiat. Dalam Islam, wasiat hanya boleh melibatkan maksimum 1 per 3 daripada harta dan ia tidak boleh memudaratkan waris. Ini menunjukkan bahawa keadilan tetap dijaga walaupun selepas kematian. Ketiga, jual beli. Kedua-dua pihak mestilah cukup syarat iaitu balik dan berakal. Ini bagi mengelakkan penipuan dan memelihara hak kedua-dua pihak. Dan yang keempat, wakaf. Harta wakaf perlu disumbangkan oleh individu yang layak dan ia mesti diurus secara adil supaya manfaatnya sampai kepada yang memerlukan tanpa disalahgunakan. Jadi daripada contoh-contoh ini, kita dapat lihat bahawa prinsip keadilan dalam Islam sentiasa diterapkan dalam pelaksanaan keahlian tasaruf untuk memastikan tiada pihak yang tertindas dan hak semua orang dipelihara dengan saksama. Sekian, terima kasih. Sebagai penutup, dapat kita simpulkan bahawa keahlian tasaruf dalam usul fiqh bukan hanya sekadar teori, tetapi ia memainkan peranan besar dalam memastikan keadilan dalam masyarakat Islam. Ia menentukan siapa yang layak untuk melakukan urusan seperti jual beli, perwarisan dan hibah dengan syarat seperti balik, berakal dan berkeupayaan bertindak dan Islam menekankan bahawa keadilan bukan tanggungjawab pemimpin sahaja tetapi amanah untuk semua individu. Seperti yang disebut dalam surah An-Nisa ayat 58, kita dituntut untuk menghukum dengan adil dan menyampaikan amanah dengan jujur. Dalam konteks masyarakat hari ini, memahami batas-batas tasarruf dapat mencegah pertikaian terutama dalam isu seperti harta pusaka. Dan kesimpulannya, apabila setiap individu mengamalkan keahlian tasaruf dengan adil dan bertanggungjawab, maka mereka bukan sahaja menjaga hak diri sendiri tetapi juga menyumbang kepada keharmonian dan kestabilan masyarakat selaras dengan ajaran Islam yang syumul. Sekian itu sahaja dari kami kumpulan 11. Terima kasih.